7. Yang perahu 3, 2, 2, 7. Masih ada satu lagi, Master. Ada satu lagi. Anaknya satu lagi yang nampak. Bisa jadi 3. Bisa jadi 3. Bisa jadi 3. Kita di sana. Hari ini biasanya cuaca demam, hujan panas. Oh, hujan ini kok ada dua. Ini suasana mikat. Dua. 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 Dua.